InsyaAllah tuan-tuan dan puan-puan, hari ini kita juga bagaimana kita bincang dalam mesyuarat lembaga pengarah petang tadi, untuk saya maklumkan sedikit bahawa kita telah berusaha, sedang berusaha untuk mewujudkan e-wallet Pahang. E-wallet Pahang. Pada tahun ini saya bagi KPI kepada CEO untuk melancarkan e-wallet Pahang kepada untuk dalam negeri Pahang kita. Dan kita tak namakan lagi pun e-wallet kita ni,